بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم بمكسيه، صدق عشر مجلس Yang dihormati Tuan Pengurusi dan Ahli-Ahli Jatan Kuasa Surau Dan Tuan-Tuan Pegawai-Pegawai Surau Muslimin dan Muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Selepas 8 tahun, Alhamdulillah kita jumpa lagi sekali Siapa sangka kan, 2014-2022 Jumpa balik Jumpa Mesra, nama dia Cantik kopiah Abang Haji Saya tulis Al-Barakah lagi Baik, tuan-tuan, Allah sebut dalam ayat yang saya bacakan tadi. Allah Taala akan uji kita dengan pelbagai masalah. Ujian, musibah, penyakit dan sebagainya. Dalam ayat ni Allah Taala sebut walanabluwanakum dan kami akan uji kamu semua. Maknanya setiap daripada kita ni akan diuji, akan dibalakkan walanabluwanakum, akan diuji. Ada yang diuji dengan ketakutan. Kelaparan. Ada yang diuji dengan buah-buahan yang tak menjadi. Ada yang diuji dengan kematian dan sebagainya. Dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut diuji dengan lima perkara. Walana beluan nakum bishai min al diuji dengan ketakutan. Ada di dalam dunia ni tuan-tuan yang hidupnya berperang daripada awal beranak sampai mati bom batas kepala, peluru duduk desing kat telinga. Ketakutan saja. Tidur pun takut, menikah pun takut, pergi sekolah pun takut, pergi market pun takut. Allah Ta'ala uji nun di Syria. Allah Ta'ala uji di Palestin, Allah Ta'ala uji perang. Ada orang yang tak diuji dengan perang. Dia diuji dengan juk lapang Kerja dia lapang saja. Dia tengok orang ni, tengok macam ayam. Kawan dia lalu dia tengok macam Ayah aku makan sekejap lagi Dia jadi lapar Jadi tak ada makanan Ada yang diuji Dengan kematian Ada yang diuji dengan Datang kepada dia Buah-buahan yang tak ada Tak ada Minal ju' wal anfus Kematian Uji kepada dia Allah Taala apa Allah Taala sebut apa ujian yang datang kepada kamu sabar. Wa sabirin dan berilah khabar gembira pada orang yang sabar. Maka tuan-tuan dalam surau kita ni hak duk di luar tu siapa pun semua ada ujian. Dan kadang-kadang ujian kita tak sama, kadang-kadang ujian kita sama. Di dalam Surau ni berapa ramai yang diuji dengan sakit kencing manis rasa setengah setengah kena diabetes tak bawa hal je jatuh je lah eh ada yang diuji dengan kena kencing manis ada yang diuji dengan kencing tawar ada yang diuji dengan kena kencing oi oh, macam-macam jenis ujian tu tak mana faham-faham tak faham sudah ada yang diuji dengan keadaan miskin. Duit tak ada. Nak makan pun susah. Ada yang diuji dengan perceraian. Ada yang diuji dengan kematian jadi yatim. Ada yang diuji dengan suami meninggal. Yang diuji dengan mak bapak meninggal jadi yatim dia. Maka Allah Taala sebut ujian ini mesti datang. Kalau sebut Ujian mesti datang Maka hukumnya akan datang Tuan-tuan bersedia sajalah menghadapi ujian tu Jangan dia kata tak sangka, tak sangka, tak sangka Kena sangka Jangan dia sebut tak sangka, tak sangka Ang sangka rebel, jangan, jangan, jangan Dia tiba-tiba nak main misalnya Allah dah habak 1400 tahun dulu dah Bahawa kita ni akan diuji So what pun masalah Akan diuji Baik, tuan-tuan malam ni kita nak cerita tentang korban Korban zaman sekarang Kita akan sebut tentang ujian Sebab bila sebut korban Dia tak lepas, dia tak lari daripada ujian Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Sebab Nabi Ibrahim tu pun sebelum korban Allah test dulu Allah test nikah tak ada anak Allah test duduk pindah randah daripada Iraq mai pindah ke Palestin. Jalan saja Nabi Ibrahim ni. Allah Taala test sampai kena tangkap, kena bakar. Orang halau dia, dapat isteri pula orang rampas isteri dia. Sampai macam tu lah tuan-tuan. Dah tua baru dapat anak, Allah test, dah dapat anak, Allah kata semelih. Oi. Dah dapat anak, teruk nak dapat anak beratus tahun umur berpuluh-puluh tahun baru dapat anak. Dah dapat anak, disuruh semelih pula. Baik. Itu nama dia ujian. Kemudian datanglah pengorbanan. Tapi cerita Nabi Ibrahim, ialah cerita happy ending. Cerita seronok. Sebab itu Allah Ta'ala sebut, Wabashir. Bashir ni makna seronok. Berilah berita yang menyeronokkan pada orang yang sabar. Maknanya bila kita ada ujian, sabar. Lepas tu kita akan dapat happy ending. Dia bukan macam cerita sanggam, hero bunuh diri. Ah, ha, dia bukan cerita sanggam, tapi tembak pula dah Rajendra Rakuma tu tembak kepala dia. Dia cerita Bobby, lah-lah sekali menikah sekali. Mak pak berjalan ramai-ramai sekali. Itu cerita Bobby. Ha, benar, faham, faham. Tak faham, sudah. Baik. Cuba tengok. Berapa ramai kita yang susah. Salah seorang yang susah ni saya Malam dua malam lepas dalam forum Perdana TV satu Moderator tu tanya Ustaz sebagai anak yatim pada usia 8 tahun Apa perasaan Ustaz jadi anak yatim umur 8 tahun Saya kata bukan 8 tahun, 8 bulan saya jadi anak yatim umur 8 8 bulan Bukan 8 tahun. Oh dia kata dia baca dalam Google 8 tahun. Oh silap tu. Kena pulas telinga Google ni. 8 bulan saya lahir tahun 72. Bapa saya meninggal tahun 73 bulan 6 saya lahir bulan 11. Tu saja nak cerita lah. Hari jadi tak lama lah. Jadi kalau nak hantar hadiah dia, dia alu-alukanlah tu masuk dia tu. Tak faham-faham, tak faham sudah tuan-tuan. Jadi saya lahir bulan 11, ayah meninggal accident lori pukul apa nama bulan 6 tahun 73. Lebih kurang gitulah umur 8 bulan lebih kurang. Jadi dia tanya saya apa perasaan mana saya tahu. Umur saya 8 bulan mana ada perasaan. Ini? Kerja nak teriak. Tidak makan teriak, tidak makan berak teriak umur 8 bulan. Ha ah, lepas tu dia besar, dia besar, dia besar, kita tak ada pak Allah tuan-tuan oi -tuan, tak ada pak harap ke mak. Mak pula, adik-beradik pula, anak yatim tujuh beradik. Yang kakak hak sulung 12 tahun, saya hak bongsu 8 bulan. Mak pula kerja dia apa? Buat kuih menegah. Menegah kuih hantar di kedai. Buat kuih malam-malam, besok pagi pergi hantar di kedai. Tang pergi ambil pula. Berlaku berapa? masa terluang dia pergi mengajar orang baca Quran. Mengajar dewan sana, mengajar surau sini, mengajar rumah sana. Tahun 70-an. Abang, abang umur 10 tahun ada, umur 9 tahun mu ada. Setiap tahun seorang, mak saya ni pun. Macam mana nak hidup? Jual ubi sengkuang. Sengkuang calik. Dia pun nak hidup, jual aiskrim. Naik bersikal botong es krim, bawa loceng satu, keteng-keteng-keteng-keteng, masuk dalam kampung. Oh, susah. Susah adik-adik, oi. Adik-adik zaman sekarang ni, handphone seorang satu. Punya senang dalam keadaan kita kata susah. Handphone seorang satu, bersekal lajak satu. Oi, baju Adidas. Real Madrid. Salah. oi semua ada. Kita dulu nak dapat si bola salah tu tak dapat lah. Duduk betul saja. Depa <coughs> baju nampak tu, JDT tu, UNICEF tu main nampak. Adik-adik hari -adik ni syukur Allah Taala bagi kita senang. Televisyen ada. Zaman ayah-ayah tok-tok dulu ni nak tengok televisyen ambil tali buh besen. Tengoklah tali besen cerita combat. Na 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 Starring Vic Morrow and Vic Desson. Zaman dulu ni Kena bayar sekupang nak masuk rumah orang Susahnya hidup Kadang-kadang tak ada duit Nak bayar sekupang, tol Ngendak, kut pintu Main anak dia Pi tutup pintu pula dah Astagfirullahalazim Buat macam mana kita tak ada TV Pi ngendak kut tingkap pula Dia main tutup tingkap pula dah Ooh, Zalimnya Pakcik siapa apa? saya tak bayar sekupang nak tengok comeback dengan si million dollar man. Oh zaman tu. Susahnya hidup. Saya teringat bila besar adik ni. Dajah satu ke dajah dua? Dajah dua. Saya dajah satu saya ingat. Eh. Mak beli baju raya. Bila mak beli baju raya. Nak pergi raya. Kawan-kawan pun datang. Dia orang panggil saya Ikram. Dia orang tak panggil Kazim. Di Batu Kurau, kampung saya, orang panggil saya Ikram. Kazim ni sejak keluar TV. Eh? Orang pergi cari mana dia rumah Ustaz Kazim. Ustaz Kazim mana? Tak tahu. Ni yang ni, ni, ni yang keluar. Kalau dah jodoh ni. Oh ni Ikram. Oh nampak. Kazim dia pun tak kenal. Ikram insyaAllah kenal. Oh susah tuan-tuan. Umur dah je satu macam tu, kawan kata, Kram, Jom beraya. Jom kita rumah Nak pergi beraya. Pergi tak elok. lima orang geruk jalan rumah ni. Jalan rumah ni. Sampai satu rumah. Sampai satu rumah. Anak beranak dia, pak dia semua duduk dekat beranda rumah. Bila dia tengok saya sampai, anak perempuan dia kata apa? Oh, nu marilah Lah main Nak ketik tong. Tu main nak ketik tong tu. Saya bila dia kata main nak kutip tong berhenti. Malu. Orang kata main rumah nak kutip duit. Kutip tong tu kutip duit. Lah. Saya pun berhenti. Saya gostang belakang, saya lari. Lari balik ke rumah, cari mak naik tas rumah, cari mak. Mak masa tu duduk di dapur, tengah duduk buh kuih dalam balang. Saya peluk kaki mak dia. Mak saya kata, ha, Kata pi raya. Saya kata tak mau lah mak. Malu. Pasal apa malu pula. Depa kata cik pin nak kutip duit. Cik tak mau. Mak saya bila dengar lagu tu dia pun menangis. Dia turun pelan-pelan dia peluk saya. Dia kata tak apa, kita raya dua noh. Sejak daripada tu tuan-tuan, saya tak beraya di rumah orang. Sampailah umur saya, dia kata lima. Saya tak pi mana, duduk di rumah. Duduk di rumah saja raya pertama kah, kedua kah, ke, kedua ke, raya ke-8 ke, raya ke-10 sebab saya tak mau pi nanti dia kata saya ni anak yatim, kerja saya ialah pi rumah orang nak kutip derma. Bila saya dah besar, umur 17, umur 18, baru saya pi beraya rumah kawan. Pasal insya-Allah budak 17, 18 tahun tak dapat duit raya dah. Jadi aku main ni bukan duit raya, aku main nak ziarah. Sampai macam tu sensitifnya Perasaan anak yatim ni Susah Hidup susah Duk tengok mak duk buat kuih Duk tengok abang duk meniaga es krim Kita umur kecil Tak lama lepas tu tuan-tuan Mak saya ni menikah lain pula dah Masa tu tahun 79 Tahun 80 Mak saya menikah baru Pak Tiri saya Nama dia Abu Osman Ayah kandung Ilyas Pak Tiri ni Abu Osman Muda 10 tahun pada mak saya Yang mak saya ni umur 40 Dia umur 30 Mak saya ni pula janda 7 anak Tapi nikah dengan dia terang-tang-tang Abang-abang kalau nak nikah dengan janda Agak-agak Nak ambil anak berapa? 7, 6, 5, 0 nak ambil janda jenis apa pula? Janda ada dua. Hak tua, jen tu. Hak muda kat jan. Abang-abang kat gak nak pilih hak mana. Cik fikir tuan. Pak tiri saya pilih mak janda anak tujuh. Ramai pula. Mak saya terima pada hai pak tiri saya ni kerja dia motong ketah. Pagi motong ketah, malam negar, petang negar rojak apa semua. Itulah kerja dia. Saya duduk dengan dia. Duduk dengan dia. Dia balik motong ke sebelah ke dua belah. Dia buka lagu Hindustan. Guna rekod piring hitam. Saya duduk sila tengok dia. dia duduk pakai kain plekat. Baju tak pakai dia dengar. Janam janam ka satay divane ko so so bar mene janam liye dok hindustan sebab tu saya boleh ingat lagu Hindustan. Hak lama-lama ni orang ingat. Tuan-tuan tak ingat, saya ingat. Sebab tiap-tiap hari asal dia balik motong Hindustan. Asal Hindustan dia balik motong. Sampai saya hapau. Tuan-tuan nak boh lagu apa? Semua saya boleh ingat tuan-tuan. Lagu-lagu hak lama tu. Cihiri pigiri zulfi. Kehidu tu hata Khidmah Ustaz khidmah Haa tu lagu DJ Deh tu Maafkanlah maafkanlah Semua saya ingat Sebab tu kadang-kadang orang tanya Ustaz Kazim ni Bila masa Ustaz Kazim boleh ingat Zaman 50an punya lagu Zaman 40an, zaman 60an Tiap-tiap hari saya dengar Sampai jadi hafiz Lepas hafiz Hafuz Allah pak tiri saya tahun 81 masuk felda. Felda mana? Tu no, felda Sungai dekat Terolak tu. Nama dia Felda Gunung Besaut. Tahun 81 saya dah je tiga. Masuk felda ni pula tuan-tuan naik Morris, naik kereta Murihat lama den teksi. Dengan tilam atas. Tilam buah atas bumbung. Masuk felda Itulah kereta boleh bawa perbek sapu pun. Dari pada batu kurau, nun pergi ke Felda pula. Jalan pula tak ada. Masya Allah. Dua ada berpuluh-puluh batu daripada jalan besar. Nak masuk Felda besar, kena lalu jalan gajah. Saya duduk lalu jalan gajah tu. Gajah duduk tepi tepi jalan. Saya kata, Ma, subhanallah, gajah. Waktu tu, tiga tahun. Takut apa? Semua berani. tu dia gajah. Pusak-pusak zaman tu tuan-tuan. Lah zaman semua gajah tak cukup zat. Halus-halus. Ya. Zaman dulu jangan. Tahun 81 lalu kot tempat gajah ni. Masya Allah. Felda bersaud Ayak tak ada. Letrik tak ada. Jalan tak ada. Yang ada rumah sebiji. Jamban ada. Lubang jamban tak ada. Sampai lah. Sudah ingat lagi. Jamban belakang rumah ada. Tapi tu. Hat, tangki bot Dah tak ada. Lubang tak ada, kok tu tak ada. Kena korek pula tanah, buh kok pula dah. Oh, masa tu siapa nak berak seksa? Elektrik tak ada. Saya tengok ramai orang yang tak buat turun tilam, tak buat turun bantai pun. Habis-habis sampai-sampai dia tengok kiri kanan Felda punya rumah, dia belah. Belah, belah, belah. Dia kata duduk di kampung ada ayam. Duduk di kampung ada elektrik, main peda tengah-tengah hutan ni, rimau babi semuanya ada. Tak ada ayak, tak ada api. Balik tuan-tuan. Tapi kita sabar, buh pelita. Malam-malam pasang pelita, naik jelaga muka. Ayak pula nu, di bawah nu. Saya rumah saya, nasi malang, duduk atas bukit. Duduk atas bukit, nampak seluruh felda besar. Masalah dia memanglah, view bagus. Duduk atas kondominium nu, atas sekali tuan-tuan. Tapi air tak ada. Elektrik tak ada. Nak mandi kena turun. Nak basuh pinggan kena turun. Seksanya. Mak kata kita sabarlah. Ini rezeki kita. Pak tiri kata tak apa. Pergi picok ke lepas awi. Nak bersikal orang tu alam. Saya tak boleh bayang tuan-tuan nak -tuan. bersikal. Pergi nak bukit picok ke lepas Nak beli motor tak ada duit. Susahnya hidup. Tapi tak teringin nak keluar daripada Felda. Sayang, Ingat senang nak dapat sepuluh hekar ni Ingat senang nak dapat rumah sebijik Ingat senang kita Nak dapat rumah sebuah Susah Mai tiga tahun duduk Dah cerdik sikit dah orang Felda Dah pakai generator Pakat beli TV semua hitam lah, putih Mai, mai tengah tengok TV orang periksa Lesen pula dah Zaman tu periksa lesen TV Pakat kecoh pula. Orang main cek lesen. Simpan lesen dan lah jamban. Apa nama TV? Orang main tanya, TV ada tak lah TV? Tak ada, tak ada, tak ada. Ada pula TV ada tak? Lah? Ada, tapi ayah sorok lah jamban. Nak sorok supaya kita ni kata tak ada TV sebab kena bayar lesen masa tu. Oh susah. Tuan-tuan ayah tak ada. Susah sungguh. Hmm, depa meh hantar tun Bagi lori ayak meh hantar. tiak tiap hari Senin hari Khamis dia hantar ayak karat gila tu. Tah, paya mana depa kutip kita pun tak tahu zaman tu. La la duk duk situ beranak pula mak saya. Dapat adik pula. Saya teringat tuan-tuan bila balik kampung nak balik kampung beraya di Batu Kurau. Nak keluar daripada Besaut, nak keluar ke Jalan Slim River, Pi Sungkai tu punyalah jauh, kereta tak ada, motor tak ada. Mak kata, asal lagi kamu tumpang. Siapa-siapa nak pergi keluar, tumpang. Mak saya dukung adik, hmm. saya bawa beg, mak saya duk dukung anak ni, duk adik ni, duk tunggu kereta. Tahan. Tahan-tahan berhenti, tumpang jalan besar. Naik. Mak kata, jangan lupa tu. Tahan siapa apa pun, hang tahan je kita budak dah jenis tiga. Duduk longoi ke tuan Bawa beg satu, kain seluar pendek. Begini, nak naik balik kampung. Pakcik, tumpang. Anak pergi mana? Jalan besar. Boleh lah. Eh. Ha, nak orang asli ke? Eh, tak lah. Anak orang tak, tak asli. Bukan nak orang asli, saya tak asli. Nampak macam muka saya asli je. Eh. Mau naik jalan tuan-tuan, sampai jalan besar. Mak duduk tunggu wapukok. pokok? Saya pun pi kat mak-mak kata sat lagi bah mai. Sat lagi bah mai, sat lagi hantahan. Bah warna apa mak? Bah warna merah. Merah jambu. Merah bukan merah hati. Bah mogah, mogah bas omnibus. Saya pun duduk tepi jalan, duduk tunggu bah. Tengok daripada jauh nampak dah bah merah hati. Begini tahan. Mak, bah mari dah. Mak saya pun bawa baby ni naik bah naik naik bah tuan-tuan oh, nak balik raya mana ada bah kosong berdiri pergi ke pintu berdiri pergi ke tangga saya pun celah masuk juga mak saya pun celah masuk saya dengan budak dia dukung dengan penuhnya orang mak saya dukung adik kecil tak ada siapa pun bagi kerusi dia duduk hak tengok cermin lagi banyak hak duk tengok luar lagi banyak daripada tengok mak Sekali tengok mak pula, sekali ke kena bagi pula. Beg aku buat tak nampak senang. Saya pula satu pegang beg, satu duk pegang besi. Saya tengok, ayah orang ni tak bagi, orang tu tak bagi, orang ni tak bagi. Ya mak saya duk dukung baby. Dukung awal-awal tak apa, main panas budak tu. Kan yang ada ikon bah. Main panas, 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 budak teriak. Duduk riau tuan-tuan. Mak duk bujuk lah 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 dah. Saya so, duk tengok orang semua pakai duk tengok mak saya. Ha, tadi duk tengok luar tingkap, dia pun tengok teriak saya apa budak Dia tahu boleh raya saya apa, duk rumah sudah. Lepas kita tanya ni. Lagi kuat, lagi kuat, lagi kuat. Mak saya ni nak bagi senyap lagu mana kalau budak teriak. Bagi nyusu. Bagi nyusu. Mak saya tiba-tiba dia duduk atas atas lantai bas. Dia selak baju dia, dia menyusu adik saya di celah-celah kaki orang ramai. Di celah kaki orang, mak duduk, mak duduk-duduk sila, mak bagi susu budak. Benda tu depan mata. Saya teriak. Allah, mak ni sanggup korban untuk anak betapa tu. Malu dia buang Yang penting adik ni senyap Yang penting adik ni anak ni dapat minum susu Yang duk tengok ni pun Kalih kat tingkat cermin tengok luar pula Seorang pun tak kata makcik Mainlah naik Makcik mainlah duduk tempat kami ni Mak saya masa tu dah 40 lebih lah Beranak lagi pula Allah, saya tengok mak saya menangis saya pun menangis. Waktu tu dah je tiga, saya doa azam. Saya kata, mak eh, insyaAllah. Aku tak nak bagi mak aku susah. Aku nak belajar elok-elok. Aku nak jadi orang pandai. Nanti aku bagi rumah kat mak. Aku bagi kereta kat dia. Tak payah naik bahas lompat. Azam tu. Tengok semangat mak punya semangat. Masya Allah. Tabarakallah. Habis. Belajar. bila saya SRP saya dapat pelajar nombor tiga terbaik di sekolah saya masuk aliran sains di sekolah saya daripada sekolah duduklah hutan felda, no, kena duduk di luar di Slim River sebab felda tak ada aliran sains dia cuma ada aliran sastra jadi saya pun pindah ke Pekan daripada duk dalam Felda ni pindah ke Pekan. Duk dalam Felda ni seorang je pelajar India nama dia Mutu Lechmi. Perempuan tinggi pada saya oi. Bukan pakai tudung. Nak pakai tudung pun bukan Islam. Bila saya masuk tiga tempat, masuk aliran sains, Allah tinggal saya seorang pula Melayu dengan budak-budak perempuan. Dua Melayu hak lain semua bangsa lain. Oh jadi kejutan budaya. Depa pula duk cakap orang putih semua sama, -sama depa. Oh sudah, so, aku tak ada kawan. Tak ada kawan tuan-tuan, geng-geng bersaut, geng cop kelapa sawit, geng kutik buah kelai, geng duk cari buah letup Genduk cari buah relai masak buat bengkang ni. Buah kelapa sawit tu masak buat bengkang. Tuan bayangkan? kan? Buah kelapa sawit tu jatuh ambil balik rumah basuh-basuh-basuh masak bengkang. Makan berminyak mulut. Belasar lah janji boleh minta ke darah. Pergi ke pekan tak ada kawan. Oh sunyi. Kawan pula India cakap orang putih. Cina cakap orang putih. Eh, tapi masa tu biologi, kimia, fizik punya buku tak boleh dalam beg. Pegang oh, nak bagi tahu kita budak sains. Oh, riak tak kira tak? Tak, tak ada yang bodoh. Saya masa tu saya sunyi, saya tak ada kawan. Saya berhenti. Habis ni, habis waktu sekolah tu saya duduk depan pondok bah tu. Nak balik rumah sewa. Do so, seorang-seorang -so -so saya Saya tengok satu Mitsubishi Galant berhenti kat depan Reverse balik Saya kata aku kenai Cina ni Dia buka tingkap ni Kasim Marilah Oh cikgu Cikgu nak ke mana? Masuk je lah Cikgu boleh hantar ke rumah sewa kamu Saya pun masuk Macam mana kamu sekolah Selim? Tak bayar cikgu, tak ada kawan Sunyi lah. Ya. biasalah. Sekarang macam ni lah. Cikgu mau tolong kamu. Kamu balik-balik besau. Kamu tak payah ambil aliran sains. Kamu tukar saja aliran sastra. Kamu masuk balik besau. macam. Saya mana pandai cikgu nak pergi sana tukar-tukar saya tak pandai. Tak apa cikgu uruskan. You ikut saja. Cikgu cakap dengan mak saya boleh? Boleh. Sekarang tak payah balik rumah sewa. Kita balik besau. Naik kereta dia tuan, tuan Makcik, saya akan uruskan Kazim balik bersaut. Makcik setuju? Baik pada cikgu, baiklah pada makcik. Nama cikgu tu, cikgu Tam. Sekarang jadi lecturer di UITM Arau. Dan nak pencin lah. Dia yang bawa saya balik ke Federal Bersaud Dia kata, saya mau latih kamu jadi ketua pengawas. Boleh? Boleh, boleh, boleh. boleh. Datang pula satu Ustaz bashir pula, Kazim. Ana akan letih entah sebagai seorang penceramah. Boleh, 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 boleh. Sekarang entah itu, itu nampak itu padang. Nampak ustaz. Pergi bercakap seorang-seorang di padang. Biar betul ustaz. Pukul 12 tengah hari tuan-tuan saya duduk bercakap tengah padang. Tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan. Tukar yang lama. Beli yang baru seorang-seorang. Orang Fedor pakai duduk lalu kat. Apa hal Kazim? Ni gila ke apa ke? Duduk seorang-seorang bercakap. tuan Ustaz Bashir ni meninggal 4 bulan dah. Dia kena kanser tuan-tuan. Meninggal dah. Dia pengetua sekolah menengah di di Taiping. Sebelum dia apa nama meninggal baru ni. Dia yang latih saya beli bercakap. Akhirnya saya wakil sekolah, pidato Piala Diraja. Dia latih saya jadi wakil masuk pada syarahan agama peringkat negeri. Saya wakil negeri Perak tuan-tuan ceramah. Wah pakat terkejut orang. Daripada budak tak buat nak sehat ni. Tiba-tiba jadi ketua pengawas orang lain tak pakai kot. Kita pakai blazer pergi sekolah. Tengah-tengah hari fill down. Allah tuan-tuan. Alhamdulillah lah bila Riza SPM best student. Best student. Orang lain minta ni, orang lain minta ni, orang lain minta ni. Saya jumpa mak. Saya tak maulah mak sambung belajar ITM ke tingkatan 6 ke tak mau. Kamu nak pergi mana? Hang nak pergi mana? Nak masuk sekolah Arab boleh mau sekolah Arab. Pak saya apa yang saya nak masuk sekolah Arab? Sebab saya tengok abang saya masuk TV. Masa tu tahun 89 abang saya ni dia buat syair masa majlis sambutan Ma'al Hijrah peringkat kebangsaan. Siaran langsung saya duk tengok dalam TV ni ni. Dia dah beritahu lah Lepas ni mak Tolong tengok TV Cik nak baca Syair sajak Hari Ma'al hijrah Yang pertama sekali Saya tengok Dia pakai baju Melayu Duduk, duduk pakai sajak Kita duduk. Oh Sudah dah ni Satu hari Aku pun nak jadi macam dia Nanti datang bulan Ramadan Tak ada al-Quran Abang saya juga baca Quran Ngongang-ngongang baca Quran Dalam hati saya kata Aku pun nak jadi macam dia Dia boleh masuk televisyen sebab sebab dia hafal Quran. Dia duduk di pusat Islam, dia hafal Quran di pusat Islam, masuk TV setiap hari. Saya kata mak saya nak jadi macam abang hafal Quran macam dia juga. Mak kata terpulang ke hang. Bawa beg satu masuk sekolah Arab. Umur masa itu 18 tahun. Cikgu ustaz tu tanya, ada kelas bahasa Arab sebelum ni? Tak ada. Ada asas? Tak ada. CJ apa ada? SPM. Boleh tengok saja? Boleh. Bahasa orang Perak sebut Bapak Dia tengok-tengok saja -tengok tu Bapak Kenapa ustaz dah? Tak ada apa, tak ada apa. Tak Bapak macam mana? Ya ini satu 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 satu. Semua satu. Tu yang dia kata Bapak Kira teruk kira hebatlah bapa ni. Kalau tak apa hebat, mak. beza sikit entang, ni. Orang Perak kalau hebat Bapak Ah tu kira hebat besar ustaz. Kenapa rizak yang cantik macam ni masuk sekolah Arab? Sebab saya nak mengaji Quran. Eh, kamu tahu tak kamu masuk sekolah ni, kamu tak ada basic bahasa Arab, kamu kena start daripada ibtidai tau, daripada permulaan, tahu? Mak ada habaq. Kamu tahu tak kamu kena campur dengan budak-budak 9 tahun, 10 tahun, 13 tahun, tahu? Kamu tahu tak cikgu yang mengajar kamu nanti sama umur dengan kamu, tahu, tak ada masalah. Lah lah masuk ibtidai tuan-tuan, saya paling tinggi dalam lah. Hak lain 9 tahun, 10 tahun tak apa. Janji aku boleh masuk balik kelas. Belajar pada awal balik. Oh, ni cerita tahun 90 tahun. Saya tak boleh ingat ada dua anak darah umur 13 tahun. Comel lah. So, dah tengok ada pula comel yang budak-budak ni 13 tahun. Kecil, kecil, kecil. Eh, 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 eh. Bila saya sambung belajar di Mahat Tafi, tak lupa, tak jumpa lah budak-budak ni. Depa pun tak tahu, tak tahu apa dah. Bila abang saya menikah, saya tengok isteri dia. Macam kenal ya budak ni. Dia kata tak kenal apa, kita satu, satu, kelas tu. Ha? Satu kelas hak mana? Hak comel-comel tu, astaghfirullahalazim tu tuan. Boleh pergi menikah dengan abang saya pula. Tu dia kata dunia ni kecil sungguh, tahu. Sik tak ngorak jadi kau ipau pula ni. Saya belajar sekolah Arab balik. Allah tak duduk seorang-seorang. Mak hanya bagi RM50 sebulan. Pandai-pandai mula nak hidup tu RM90. RM50 sebulan pandai-pandai lah hidup. Habis-habis sekolah Arab ambil senawi. Saya masuk sekolah tahfiz. Belajar tahfiz Al-Quran. Dua tahun saya boleh hafaz 30 juzuk. 30 juzuk sampai. Alhamdulillah. Bila dah dapat diploma nak sambung ijazah mak saya kata, "Kazim, nikah." Mak muda lagi mak baru 22. Nikah. Baik, mak. Oi, kalau sudah dipaksa, apa boleh dibuat? Saya kata pula, Mak, tak ada duit. Mana ada duit? Mak bayar. Tapi ada duit besok ganti balik. Baik. RM5,620. Antara nikah orang pergi raya. Saya tak kenal isteri saya. Tak pernah dating, tak pernah jumpa, tak pernah tengok keluarga dia. Tak pernah hari nak menikah tu baru pergi. Zaman tu mana ada telefon tuan-tuan. Oh, handphone tak ada apa. Mak duduk depan dengan pak menakan saya kereta nombor dua. Masuk jalan Bukit Raya tu, jalan kecil. Jalan kecil tuan-tuan. Bila selisih, mak lepas. Kami tak lepas. Bila dah lepas, tak mana pula mak ni. Ya Allah, rumah pengantin pun tak tahu. Tengok-tengok ada kenuri. Saya kata kat kawan saya. Haa, sampai-sampai. Pergi, sampai. pergi, pergi. Parking 3-4 kereta belakang saya Buat keluar hantaran Naik motor satu pak cik Dia kata apa hei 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 hey. Bukan sini, depan lagi Astaghfirullahalazim Tuan-tuan bayangkan kalau saya duk Sila rumah pengantin tu Tak masuk harian metro tuan -tuan. Pengantin sila rumah, bagus punya duduk sila Masuk balik pakai apa, Masuk apa hantaran balik Jalan lagi pula Masa nak akad nikah Pak dia silap tak? pi tanya pengapit pengapit kata saya bukan nak kahwin pak cik ni dia nak kahwin lah memang tak kenal tuan orang tua tu tak kenal saya pun tak kenal orang tua habis-habis akad nikah tinggal saya seorang hak lain semua balik ah apa aku nak buat ni nak kawan dengan siapa pula ni hak bini pula do dapok nak nyembang dengan siapa tak kenal tengok-tengok orang mai lori syarikat syarikat pinggan mangkuk syarikat ni kira sewa kemah ni saya kata kesian depa ni duk angkut meja, angkut kemah tak ada orang. Saya pun turun tangga, pi tolong. Tolong akak pak motor mai. Nak hantar mana, -mana pula ni? Tak tahu. Tak tahu. Banyak go orang tepah ni musim-musim ni. Tak tahu. Dia ingat saya pekerja kemah tu tuan-tuan. Astaghfirullahalazim. Saya nak kata apa tak, tak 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 tahu. Mana Punya tak kena benda ya, ni. Ni cerita menikah tahun 96, Dapat anak seorang. Oi, masa tu bahagia. Berlari berkejaran. <laughs> Lupakan segala duka. Sampai dapat anak. Anak tu umur adik-adik kita tadi setahun lebih. Saya pun daripada duk ceramah di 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 di, di dewan di pejabat masa tu tak Biasa-biasa ya -biasa ceramah ni. Takat masjid-masjid. Satu kem askar, dia panggil saya. Buat kuliah subuh. Kem mulai kuliah subuh. Saya pi long range masa tu. Pi Sampai di rumah pukul 9 pagi, duduk nyanda penin kepala. Dada ni pedih. Aduh. Saya ni, nak muntah pula ni. Mama, mana besen nama nak muntah pula dah dia bagi besen mangkuk buh paper uh, muntah muntah keluar darah muntah keluar darah daripada besen mak mai timba nama timba pula muntah darah hidup ni Masya Allah, pasal apa pula ni bukan muntah keluar nasi lemak apa kalau keluar darah tahun 97 Depa bawa saya pi hospital, dok hospital, doktor kata tak ada penyakit, cuma ada jangkitan virus. Tu hak darah dak keluar ke apa? Berembuk. Jangkitan virus. Balik dok rumah. Dok rumah tak boleh bangun, tidur, makan tak boleh. Baju tak boleh pakai. Dada ni macam kena belah. Macam kena toreh. Punya sakit. Allah, apa benda sakit ni ya Allah. Tiap-tiap petang satu perempuan akan datang dekat pintu rumah saya tu. Dia berdiri dekat pintu, padah muka. Ceramah mengata kat orang, padah, dia gelak, hey, hey, hey. dia Saya tak mau ikut dia gelak, takut lagi mak cik takut balik. Rumah saya, rumah sewa saya 130 ringgit, nikah tahun 94, rumah sewa saya rendah pada surau tuan-tuan lagi. Ah ha, dia sama tinggi dengan tiang ni. Bila saya berdiri, saya boleh pegang tiang. Itulah rumah saya. Saya duduk di bawah, tuan rumah di atas. Nama dia rumah Abang Ali, Kasim Selamat. Tentu tak ingat cerita ibu mertua aku, Abang Ali, meminta sewa. Cik Kasim duduk sini sebulan satu sen sewa, Abang Ali tak minta. Alamaklah. Ni ada dua orang main nak sewa baru punya. Jadi Cik Abang, Abang, Ali harap Cik Kasim keluar lah. Harap Cik Kasim faham mana. No? saya faham apa lagi. Tak tu. Itu cerita ibu mertua aku. Rumah saya macam ibu mertua aku, cuma tak bongkok macam kesin selamat. Punya susah RM130 sewa. Pakcik hat atas rumah main duk tengok. Enam petang dia main. Kawan saya balik pada Mesir, dia main tunggu saya. Dia kesian kat saya, dia tunggu duduk tidur sebelah saya. Rumah satu bilik, dia tidur kat luar dengan saya. Saya duduk kat luar. Duk baca Quran jampi saya lah malam tu. Bayar bangkit pagi besok tengok dia tak ada. Saya telefon dia, ha, mana? Kata nak teman aku. Tak boleh. Aku tengah tidur main menatang pa tu. Main kangkang -kang atas aku dengan bulu hitam. Aku takut aku lari balik. Allah tuan-tuan eh. Lepas enam hari, pak metua saya ambil daripada kedah buat balik ke kedah berubat di kedah sebulan tak boleh makan sebulan tak boleh bangun saya boleh buka mata kurus kering daripada badan masa tu berisi tembun jadi kurus jadi kurus sebab tu abang-abang akak-akak di sini kalau rasa nak bagi kurus badan minta santau itu petua paling mujarab nak bagi kurus jadi keren saya tu. Jadi akak-akak yang -akak, mana gemuk ni cuba malam ni cuba minta ya Allah nak santau dalam dalam sebulan insya-Allah dia kurus. Kalau tak kurus dia memenuhkan kubur satu lubang lagi penuh eh. Ha tuan-tuan masa tu orang kampung mai baca Yasin. Saya duk ingat Depan main mai baca Yasin orang oh, masjid. Kepala dia tu imam. Ni kita baca lah minta Ustaz Kazim kita sembuh. Yasin wal Quranil Hakim. Dia tengok tu. Mati dah. Tengok mata duk kelik ke? Ada ada sama-sama. Zalim tu tu imam tu. Oh macam-macam orang berubat. Macam-macam tuan-tuan sakitnya pegang tak boleh, pakai baju tak boleh, makan tak boleh, tidur tak boleh sampai satu malam. Sampai satu malam saya mimpi. Satu tok guru mai. Dia kata Kazim, orang sihir ke hang. Lah aku tunjuk ke hang siapa dia. Dia ambil paku macam dak tu, dia lempak kat dinding. Satu gambar Paku nombor dua Paku nombor tiga Sampai enam paku Enam gambar Enam orang ni lah yang sihir kahan Seorang perempuan Lima lelaki-lelaki Tu nama dia enam jahannam Dia kata besok Hang cari tujuh benda ni Hang mandi dia InsyaAllah dengan izin Allah sembuh Pukul 4 pagi tu Saya ada rabah isteri ni Mama tulis ya tulis. Dia pun tulis. Besok tolong cari bagi mandi abang. Pukul sebelah tuan-tuan saya boleh duduk. Sebelah pagi besok lepas mandi boleh duduk. Minta nak tengok anak tak boleh pegang sebulan. Lepas letak anak tu nak nasi lapar. Baru minta nasi. Sebulan dua bulan rehat ceramah balik kuliah balik ceramah balik tuan-tuan tahun 99 tahun 2000 saya pindah rumah dapat beli rumah teres tak ada lah rumah kesin selamatlah saya pun panggil lori pi angkut kusyen semua dah angkut mai dua suami isteri boleh jumpa ustaz tak boleh Masuk so, ha? lah. duduk bawah kau air, kursi tak ada. Ha, pindah lah. Pasal apa tu abang? Kami main ni nak minta maaf. Pasal apa? Ustaz sakit hari tu kami yang sihir. Kami yang sihir ustaz. Eh saya kata lama dah saya tahu. Loh ustaz tahu lagu mana? <laughs> Mesti dia pun kata saya bomoh. Padahal saya mimpi mereka. Hak saya nampak dalam mimpi, perempuan tu dia lah. Laki dia tu pun salah seorang daripada mereka berlima. Saya tak kata dekat dia, bukan enam orang ke? Mana lagi lima orang? Mana lagi empat orang? Dia kata, Ustaz tahu tau. No? Tahu. <laughs> Mesti dia kata, power gila Ustaz. Saya kata, kalau akak tak mai, abang tak mai pun saya ampunkan dunia akhirat. Saya tak simpan dalam hati laki dia mai peluk saya meletup tulang saya badan besar tuan ragam yang tak peluk saya bini dia saya maaf dunia akhirat saya tak simpan cuma saya nak tanya satu ya berapa ringgit abang upah 30000 nak bagi ustaz jalan saya minta maaf dunia akhirat saya ma saya maafkan <coughs> saya tak simpan dalam hati saya tahu. Dia minta maaf ikhlas Saya pun ikhlas maafkan dia Apa tanda dia ikhlas Mana saya mengajak Dia main duk depan sekali Bawah meja saya mengajak Kalau tak ikhlas tuan-tuan dia tak main Dia betul-betul ikhlas Duk main mengaji Apa tanda saya ikhlas pula Satu malam saya tanya dia Abang besok free tak malam tu Free tak Abang no. Bawa saya, driver saya cuti Boleh Pukul 6 datang naik Mercedes Mercedes dia Sejak hari itu jadi driver saya pula Dia pernah sihirkan saya Dia pernah sihirkan saya Saya maafkan dia Lah dia driver, saya duduk belakang Sampai dia mati, saya mandikan mayat dia yang ni yang saya buat inspirasi daripada cerita ni, saya buat filem Zim Zim al ni. Nanti tuan-tuan tengok dalam filem ni macam mana kita buat. Kalau boleh dapatlah sehari sejuta. Macam Mak Kilau juga. Entah, lebih kurang. Itu perasaan Angan-angan Mak Jenin nama dia. Entah. Allah tuan-tuan. Oh, ini cerita. Cerita. Saya duk pindah rumah baru ni pula. Hak lain pula jadi. Pak Mertua Mertua Mai. Dia bangun pukul tiga pagi nak pergi beli ayam. Kaki duduk berjalan dalam rumah. Kaki hak lutut. Kaki, badan tak ada. Lutut dengan sampai ke bawah berjalan. Duduk gedak, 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 gedak. Lari orang tua. Lah. Orang main lempang. Air kencin. Orang main simbah cuka. Nak bunuh saya. Oh. Sampai saya sakit. Asal nak keluar sakit. Asal sakit nak keluar. Pakai baju jubah nak mengajak ni tuan-tuan. Pengsan depan pintu. Usung balik duduklah katas katil balik lemah pula. Hak tu saya teruk sakit. Sampai tak boleh mengajak di majlis batu, majlis jangguh lapar. Saya berubat mata tuan-tuan. Lah-lah ustaz yang berubat saya, Ismail Kamus kata, Hang berubat diri hang sendiri. Hang pi belajar, hang pergi berubat diri hang sendiri. Sejak tu saya pergi belajar tuan-tuan. Mana ada ustaz yang mengajak perubatan, saya belajar. Saya tadah telinga, saya tanya habis-habis. Kalaulah saya tak sakit tuan-tuan, saya tak belajar perubatan. Kalaulah tak sakit hari tu, saya tak belajar sampai ke keruh, sampai ke baling, sampai ke sik. Cari Tok Guru Pondok sampai ke bagian Datuk. Nak belajar ilmu perubatan. Alhamdulillah. Sebab tu kalau abang-abang nak belajar ilmu perubatan Minta sakit InsyaAllah Satu benda Saya pergi ke Sik Tok guru ni Saya pergi mengajak Dia panggil saya pergi rumah ni Minum, makan, main, main, main Cakap, cakap Belah-belah sik, belah balik Mari, mari makan Ni ustaz Nak tanya ke ustaz Maksud oh, Allah Allah ustaz. Maksud apa saya ni asal nak mengajar sakit. Asal nak keluar rumah sakit. Asal nak keluar je sakit. Asal sakit nak keluar. Jadi lembek tak boleh buat apa. Kacau sungguh. Dia kata dah mu bodoh. Oh sudah. Dah mu tu bodoh. Bodoh pula dah dia kata kat aku. Bodoh pun bodoh lah. Jalan saya bodoh tuan. Mu aku kata bodoh siapa? Siapa? Jin ni dia diamanahkan, disuruh dan dia akan buat apa yang dia suruh. Kalau dia suruh pergi rumah Ustaz Kazim, bagi dia sakit, jangan bagi dia mengajar. Sebab tu bila tiap-tiap kali mu nak mengajar, mu pengsan. Betul tak? Betul betul betul. betul. Sekarang ni mu jangan cakap mu nak pergi mengajar, mu cakap mu nak pergi main bola. Tu aku kata mu bodoh. Mau tipu lah jing tu. Jing tu dia peluruh benda. Balik ke Ipoh besoknya. Pakat dengan reba. Ustaz, main bola. Jom. Pakai jubah buat beg. Tak pengsan tuan-tuan. Padah muka jin kena tipu tuan-tuan. Sebab tu akak-akak abang-abang di sini. Kalau ada satu benda. Nak pi kedai malas. Asal nak menegar malas. Sihir pun malah Jangan cakap nak pi kedai. Nak pergi menegar, rojak ke apa semua, tak payah. Cakap, pergi tengok wayang. Okey, leha, bye-bye. Abang tengok wayang dulu. Jin pun tengok. Ah, tengok wayang. Jalan, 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 jalan. Oh, sebab tu jin kalau dia ada, hantu raya ke apa ke, selalu Tok Bomo ni akan ambil jagung, dia rebus. Bila dia rebus, dia bawa hantu raya tu pi belakang rumah dia, dia tanam. Dia kata kat hantu raya tu, selagi jagung ni tak hidup, hanya dengan balik. Hang tunggu sini. Dia tunggu sampai, susu, sampai kesudah. Tak siapa? Mana ada jagung rebus hidup? Sebab tu tuan-tuan, kita ni kena cerdik lawan dengan jin. Sebab tu saya tak percaya jin bila orang tanya. Orang ambil lada hitam, buih pun celah kuku. Tu. Cakap! Mai dari mana? Cakap! Saya tak percaya langsung tak ni. Dia boleh bohong. Kalau kita bohong, dia lagi bohong. Cakap! Hang dari mana? Tak mau. Aduh! Kalau tak mahu aku bunuh. Ha? Aduh Tak payah jaya lah. Cakap siapa tuan Hang? Tak mau cakap. Cakap. Ada dekat surau. Surau? Wah, oh, sudah. Dia boleh tuduh pengurusi boleh. Tuk imam boleh. Yang main ceramah minggu lepas. Ustaz Kazim. Wah, oh, sudah tuan-tuan. Itulah cara dia. Dia nak bagi kita bergaduh. Yang tuan-tuan duk percaya kejadah apa. Buang masa. Dah dia sakit, hang ubat saja. Jangan tanya, hang kacau pak apa? Hang kacau dia pak apa? Orang siapa ni, orang siapa tuan hang? Tak payah tanya, dia boleh petik mana-mana saja. Satu lagi, dia bukan masuk hantu. Dah tuan-tuan pergi ambil lada hitam, pergi letak celah kuku dengan isi. Memang sakit gila lah. Gila pun tak sakit macam tu. Ada yang pergi tak paku pula. Cepik, Mai mana cakap? Masa tu sakit siapa-siapa kita sebut. Sakit, siapa tu? Sakit, Ustaz Kazim. Ustaz Kazim, ha, nampak? Kazim buat dia. Ha, letih tu bumbung hmm. tu. Ha, apa cerita ni tuan-tuan? Allah tuan-tuan, oi. Oh. Macam-macam penyakit saya tengah makan nasi ulat. Tengah-tengah makan nasi, satu suap makan, dua suap makan, tiga suap ulat lempak atas lantai nasi duk dalam pinggan ulat saya tanya isteri saya mama ni nasi bila ulat banyak ni lu baru sat-sat tak nak hmm malam tu tak leh cakap sebulan tak boleh cakap tak boleh duduk tak boleh apa sebulan ingatan tak apa baik saya tak boleh ingat nama anak tak boleh ingat nama sebulan tu sakit Oh Allah. Orang mai berubat ni beratok. Selalunya kita beratok jumpa doktor. Tak, doktor berubat beratok pula. Lepas orang next, dia pula masuk. Bomoh pula masuk. Ada hak penjuru, penjaga empat penjuru alam. Saya maha guru ni, penjaga empat penjuru alam. Saya datang nak merawat Ustaz Kazim. Oi, empat penjuru alam dia jaga. Dalam hati saya kata, dah hamil siapa jaga pula? Siapa jaga empat penjuru hamil sini? Ada tuan-tuan oi. Minta buah nyok pukul satu pagi. Mana nak cari buah nyok ni? Yang paling saya tak boleh lupa. Sebiji macam cerita hantu Kak Lima. Indon. Saya datang mengubatin Bapak Kazim. PA saya kata pula, Bapak Ustaz Kazim dah meninggal. Itu bapaknya. Oh, sudah tuan-tuan. Itu bapaknya Kazim, ini bapak Kazim. Oh, ya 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 ya. Oh sudah. Tonton tengok ada cerita hantu Kak Lima, saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu enggak sampai terusan Suez. Ah macam itulah tuan-tuan. Mai mana pula Dia semayang dalam rumah saya, habis semayang, berikan aku cangkul. Dalam hantu Kak Lima, carikan aku ayam hitam, bulu-bulu hitam, kasar-kasar gitu. Wah, oh, itu cerita hantu Kak Lima. Dia pula berikan aku cangkul. Cangkul. Pukul 12.30 tuan-tuan dia cangkul depan halaman rumah saya, dia korek-korek punya korek, sap. Bunyi pula tu, sap. Bangkai anjing dia buat keluar. Sekarang saya minta permisi dulu. Saya permisi ya. Insya-Allah Ustaz Kazim sembuh. Siapa pula yang pi tanam bangkai? Ini pun tuan-tuan akan dibuat dalam filem nanti ini. Cuma kita tak tukang kita tukar anjing tu jadi binatang lain kot anjing ni tu sensitif dengan bangsa lain tu inspirasi filem besok pagi saya sihat tak siapa tanam pula depan rumah saya ni masa tu saya jadi imam masjid oh Allah Akbar. mengajak masuk bulan Ramadan masuk bulan Ramadan tuan-tuan Kencing saya 30 kali Sehari Sak-sak kencing, sak-sak kencing, sak-sak kencing Masuk hospital Pasal apa? Kencing kerap Allah, aku tak larang nak kencing dah lah Nurse bagi dekat saya tu Koleh Suruh kencing Koleh ni kena sebut elok-elok, aku -elok, silap sebut pun tak Tak faham, faham, tak faham sudah Saya tak gamak nak kencing dalam datang tu Aku nak turun pergi jamban juga Turun katil pergi jamban Lalah duk sebelah jamban Tak larat nak kencing Sehari 30 Satu malam Mai 3 pagi Tak boleh kencing pula dah Allah sakit Tak boleh kencing Tolong Nurse oi. Nurse bagi saya minum ayam garam Masuk ke sini lagi sakit tak boleh kencing pukul tiga setengah empat setengah saya panggil doktor hang cepat aku dah tak tahan dah doktor mai, mai mai dia tebuk tu tuan bung keluar ayak ah, ha, lega ha, apa menatang pula -lah, ni tak boleh kencing pula dah kemarin hang kencing banyak tak boleh pula dah besok masuk MRI duk dalam tu adik-adik kalau nakal buah duk dalam MRI jangan keranda tidur dalam tu sejengkal air luah dah Hu. Ah mana nakal ni surah pi hantar bayar seribu setengah duk dalam tu. Gurang dugang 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 dalam tu. Keluar keluar duk tu mai. Kita sudah buat MRI ha. Si, si sekarang ha. You punya atas ini ha, atas pada itu saluran kencing ha? ha. dia ada satu macam ha, ha. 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 macam dia putih. It, mungkin itu yang meng, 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 menghalang ha, you ken, kencing ha. Apa benda tu doktor? Saya tak tak pasti tu tapi maybe something like Cancer or something. Oh, so apa ceritanya dengan doktor? Kita sudah bincang, kita akan keluarkanlah dia. Oh, doktor nak operate ke atas Kita tak operate sebab risikonya lagi besar. Kita ambil risiko yang kecil lah. Ha, risiko kecil tu macam mana doktor? Kita akan masukkan dari saluran kencing. Tuan-tuan nampak tak mikrofon saya ni? Kan? Kebetulan tuan-tuan Akan masuk daripada saluran kencing Kabel masuk Tarik buat keluar Saya bila dengar nak masuk melalui saluran kencing Kabelnya besar mana doktor? Takkan besar benang? Abang-abang ha, kalau saya sebut ni Nyilu tak rasa? Nyilu ni, hak mana tak ada perasaan je tak nyilu dia bodoh. Nyilu gila baru dengar cerita. Tanya doktor second, macam mana doktor? Buat dia orang pakar. Tanya doktor kawan saya India macam mana? Buatlah itu untuk kebaikan maybe cancel lah. Ha? Buatlah buat. Serah diri tuan-tuan. Lepas serah diri operate dua hari saya tunggu doktor tu. Mana tak datang-datang dia -datang? bawa report. Dia datang Macam mana doktor? Selepas operate Kita sudah masukkan ah. Ha. Ha. ha, So Bila kita masuk ah ha, Kita tengok dalam monitor kamera ha, TV ha. Itu benda putih ha. Dia makin lari atas Lagi kita jolok lari atas Ah ha, Sudah lentak. Jadi kita sudah takut ha. So you tak boleh keluar Tak boleh keluar apa betul pun nak buat? Kita sudah bincang, kita mau buat lagi sekali masuk, tak payah. Aku terajang kamu orang Ha ingat aku ni tingkat kan Masuk keluar aku keluar pintu, apa kan? Oh, tuan-tuan, oh seksanya. Tak boleh kencing tuan-tuan berpuluh-puluh hari. Tapi mengajar tetap mengajar. Saya pakai jubah masa itu. Dalam jubah tu ada beg air kencing orang tak tahu habis-habis ceramahlah lari apa ustaz Kazim lari ni hai kencing sebab tu berhati-hati dengan orang pakai jubah kita tak tahu dia ada apa, -apa. tabek air kencing ke kantung apa kita pun tak tahu seksa seksa sampai sekarang tak pernah sihat saya Asal orang jumpa saya ustaz sihat padahal dia pun tak sihat saya tengok dia teruk dah saya. Okay? Dia lumpuh, strok. Jumpa saya. Ustaz sihat. Sihat, abang tak sihat. Abang strok. Dia apa pula sibuk tak? Baru ni saya forum Perdana TV satu tu di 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 di, di, di Universiti Malaya jumpa dengan profesor. Dia tanya saya, "Ustaz sihat?" Sihat, alhamdulillah. Tapi doktor, saya tak layan sakit saya. Ini yang terbaru doktor saya cakap Ini tangan saya yang terbaru Forum Perdana Kamis malam Jumaat Hari Rabu saya dapat yang ni saya kata Tuan-tuan nampak tu Nampak tu Imam Tuan Haji ha, Nampak kan Ni Tuan-tuan nak kata apa Cakar ke Torek ke Apa Nampak Haji Yang merah tu nampak ni ni ni, ni. Jangan tengok merah tu lah tu wayar. Ni ni, ni ni kat tangan saya ni. Ha ni dia. Ini hak terbaru ni dalam bulan September tahun lepas sampai sekarang. Apa dia buat? Kau suka dia. Dia nak toreh sana boleh, dia nak kute sini boleh, dia nak kolek sini. Ha, ni dia buat tangan, -tangan saya ni. Sakit tangan ni akan jadi hitam, akan jadi hodoh. Kebetulan hari Kamis petang tu saya jumpa doktor di Serdang. Saya tunjuk kat dia. Dia dia no answer. Saya dah buat ambil rambut, saya dah ambil kuku, saya dah ambil daging, saya dah ambil darah, saya dah ambil kulit untuk cek. Tak ada jawapan. Semuanya negatif. Tak ada bakteria, tak ada parasite tak ada scabies dan sebagainya. Tiba-tiba dia luka. Luka pula aku suka dia. Ini luka ni waktu saya nak mandi. Nak semayah asam Pukul empat setengah Dia main Ni benda pelik kan? Tapi bila saya cakap Orang kata Ustaz Kazim propa ha, itu kelentong Ustaz Kazim tu Ustaz pun ada tak pergi jumpa dok tu Apa lah hutang aku tak pergi Habis pergi lah Ustaz Ni Ustaz ni kami jemput Ustaz ceramah Yang Ustaz cerita pasal hai hey, Ustaz pasal apa Ni mukadimah Intro belum lagi sabar tak lu. Ni tuan, tuan tak selesai ni. Bila nak selesai? Adakah di tangan saya satu badan tuan-tuan? Kalau saya buka badan saya ni, buka seluar saya ni, lari tuan-tuan. Nak -tuan, tengok luka macam ni. Yang hak tuan-tuan tengok dalam Facebook tu, hak tu jadi biji-biji tu, itu berlakon. Tapi realitinya, lebih kurang macam tu lah. Ha, dia daripada benda ni. Kita nak kata ni kencing mana? Ni bukan kencing mana. Jadi Adakah saya heran Dengan benda-benda ni Adakah saya Susah hati dengan benda-benda ni Ya saya susah hati Siangkan rumah saya Kalau saya tak mengajar Apa jadi pada Sekolah saya, saya susah hati Tapi jauh di sudut hati saya Ini adalah Ujian Allah untuk saya Ayat yang saya baca tadi Orang pernah cekak saya ni. Enam orang cekak saya habis saya ceramah. Waktu tu saya seorang. Ada yang ambil pisau ke apa, dia toreh kereta saya daripada depan sampai ke belakang. sampai ke belakang. Toreh punya dalam tuan Aku, kami jemputan ceramah. Bukan mengatakan kami. Buang. Ada yang bubuh pisau belik, letak tengah-tengah jari ni, waktu bersalam, dia toreh tangan. tangan. Nasib baik, syukur pada Allah, Allah jaga saya. Elok dia nak salam tu, pisau tu, jatuh orang duduk berebut nak salam. Rupanya ada hikmah juga orang berebut pasal Bila berebut tu tolak jatuh. Tengok-tengok dia lari. Entah. Dia nak toreh tangan ni sebab sebelum tu, dia dah huguk saya dah. Hamai tempat aku jaga hang. Tak muka tangan hang mampu aku buat. Oi. Ada yang mai di rumah tuan-tuan bawa cukai. Boh la botol nak simbah Saya, saya panggil polis mai. Saya ingatkan dia melawak. Oi Kazim. Aku nak pergi rumah hang. Datang nak buat apa? Aku simbah muka hang. Apa salah saya bang? Pak Cik hang punya ceramah, bini aku selalu kutuk aku saya aku ni tak tanggungjawab lah aku lah aku aku benci tau rupanya isteri dia tengok rancangan kalau dah jodoh jadi isteri dia tengok abang cuba tengok Ustaz Kazim cakap tu abang cuba tengok Ustaz Kazim cakap tu sikit-sikit hang je aku simbah muka hang saya kata kalau abang rajin datang lah. Saya kata dia melawak je. Rupanya betul-betul tuan-tuan dah lepas rumah dah. Silap saya panggil dia. Macam-macam tuan-tuan. Oh, orang buat. Ada saya kisah. Ini saya fikir apa? Saya fikir akhirat. Saya mai daripada Ipoh, dah set dalam kolor otak saya, nak mai tempat tuan-tuan. Driver saya, PA saya dah siap dah wish Tekan saja apa semua ni, dia bawa lah mai sini. Saya niat nak mai tempat tuan-tuan, maka sampailah di sini. Jangan hang kono ke tempat lain, jam tak mana pun, sampai juga insyaAllah. Sekarang ni, kita duduk dalam dunia ni, kita nak pergi ke mana? Kita nak menuju pada siapa? Pada Allah Simpan matlamat tu Buat kerja kerana Allah Sebab kita nak pergi jumpa Allah Kita bukan nak pergi jumpa setan Kita bukan nak mengadap benda lain Kita nak mengadap Allah So apa benda yang kita nak buat Pastikan bahawa kerana Allah Sebab aku nak pergi jumpa Allah Tak ada konon-konon yang lain Maka jalan yang nak menuju pada Allah tu adakah jalan senang tak? Macam-macam ujian nak sampai. Macam saya nak mari tadi, ujian banyak. Dah masuk kereta tertinggal pula dah patah balik pula. Menaik lebuh raya jem pula jalan slow ni pasal apa pula. Sampai dekat Alung Pungsu pula jem. Saya apa ni tak gerak kereta ni pula dah Nasib baik saya gerak awal pada rumah pukul 4 Kalau saya gerak pukul 5.30 tak ada tuan-tuan Rupa lori terbakar atas jambatan tu Dekat lokong suruh tu. Jam gila tuan-tuan Gila pun tak jam macam tu Masya Allah Dia mesti ada halangan Serupa tu lah kita nak menuju pada Allah Kita ada halangan Maka halangan itulah nama dia ujian Hadapilah ujian itu Berkorbanlah Itulah pengorbanan Baru masuk tajuk Pengorbanan Tak mana Ustaz Kazim berkorban Allah jangan cakap banyak lah Jangan cakap banyak lah Tak tarah mana pun susah saya Tak tarah mana pun miskin saya Tak tarah mana pun sakit saya Tak tarah mana pun Tuan-tuan saya kena operate 5 kali tau Lima kali operate. Lima-lima tak ada penyakit. tuan, -tuan pelik. buang masa, buang duit, buang sihat. Tak ada apa. Sebab saya belum mencapai kemuncak susah. Saya belum mencapai tahap susah yang paling kritikal. Siapa yang mencapai tahap kritikal punya susah? Isteri Nabi Ibrahim alaihissalam. Nama dia siapa? Siti Hajar Haa ni baru nak masuk korban ni eh? Bila dia Kawin dengan Nabi Ibrahim Isteri pertama dia Kata abang ambillah Hajar tu Buat teman Cek ni tak boleh beranak Kok Hajar ni muda kok boleh beranak Dia pun bagus jaga abang Nabi Ibrahim pun Kawin, bila kahwin dapat anak Duk main dengan anak ni Hak sulung ni, isteri nombor satu ni Jealous <tuh> Sebab tu tuan-tuan kalau menikah dua tiga Isteri jealous tu biasa Isteri Nabi pun jealous Apa masalah? Takut apa? Isteri tuan-tuan jealous tu biasa Isteri Nabi Ibrahim pun jealous Tak ada masalah apa Tapi ada yang patut jealous Umur 70 duduk menari dengan dandut tu, Tuan-tuan tengok lah Youtube Menari dengan puak dandut tak pentah Begini Isteri dia mari tuan-tuan. Tu nama dia Pak Maun. Pi Ramli buat lama tuan Yang tu kena jelas sungguh lah. Hati muda ni sang mata hari gini Mahmud Jun tuan-tuan ni. Dia kata pada suami dia Nabi Ibrahim bang, saya tak boleh tengok anak abang, saya tak boleh tengok madu saya. Saya jelas bang, saya tak boleh bang, saya tak boleh bang. saya tak boleh. Abang bawa dia pergi tempat lain pi bawa dia jauh daripada Palestin. Saya tak mau tengok dia bang. Nabi Ibrahim bawa anak dia Nabi Ismail, bawa isteri dia Siti Hajar. Naiklah unta ni tuan-tuan daripada Palestin pergi kepada Mekah. Rumah tak ada, kereta tak ada, Elektrik tak ada, Ayam tak ada, farmasi tak ada, kedai DIY tak ada. Nasi kanda lain kelia pun tak ada. Apa pun tak ada tentang Jiran pun tak ada. Kejiranan pun tak ada. Pilih pun tak ada. Letrik pun tak ada. Kipas pun tak ada. Apa pun tak ada. Tuan-tuan kata tuan-tuan susah. Letrik ada. Saya kata saya susah. Nasi ada. Tuan-tuan kata tuan-tuan miskin. Yang ada. Tuan-tuan kata tuan-tuan susah. Hai. Rumah kita ada tilam, ada peti air. Adik-adik kata susah. Ada basikal lajak. Abang-abang kata susah. RZ ada, jual dapat RM30,000. Ha. Kita kata kita susah. Almari penuh dengan baju. Kita kata kita miskin. Buka peti air. Bukan kata ayam mati. Ayam hidup pun ada. Kok -kok -kok dalam peti air tu. Susah. Tang mana Oh saya miskin ustaz. Oh. Telebesen pun ada. Saya susah, saya miskin. Tiba-tiba dia lunyok kaki. Minta maaf saya, anak telepon pula. Tiga belah punya handphone. Oi, kata susah, tiga belah. Tuan-tuan, Siti Hajar dibawa duduk di situ. Nabi Ibrahim buat kemah untuk dia. Pacak kemah duduk. Dua, tiga hari duduk. Nabi Ibrahim bangun. Abang nak balik ke Palestin. Siti Hajar duduk rukung anak kecil. Nabi Ibrahim jalan straight. Kita kalau nak balik ke nak apa jenuh babai, babai. Nak pergi Mekah jenuh bang Jenuh bang, satu surau bang. Allah, pergi Mekah. Sampai Jabatan Pulau Pinang, pasport tertinggal. Ingat, Allah pasport tinggal. Sampai kat tempat tabung haji, Tabu Haji tanya mana pasport Haji mana? Tinggal kat rumah. Awak tinggal. Ingat dah ada atas jabatan, ingat dah tapi orang tu tu pesan jangan patah balik sial. Memang sial sungguh bah, apa tak lepih apa? Allah tuan-tuan oh, nak balik dah. Jenuh nak Mekah tu jenuh tak ada. Nabi Ibrahim balik menung Siti Hajar kata, "Bang, bang nak ke mana bang?" Balik. Balik mana? Palestine Habis tu saya anak abang. Dia tak jawab dah tuan-tuan Dia kalih belakang pun tidak. Bang. Abang tinggal kami bang. Ya. Adakah Allah perintahkan kami ditinggalkan di sini? Ya. Kalau macam itu abang, abang baliklah. Kalau Allah yang suruh, saya yakin. Allah takkan sia-siakan kami dua beranak. Baliklah abang. Suami dia pun jalan tak tengok belakang dah. Naik tongkat jalan, jalan, jalan. Cuba akak-akak suami nak pi umrah dua minggu. Turun menonong tangga. Abang, duit belanja tak tinggal ke? Aku tinggalkan kau pada Allah dan Rasulnya. Agak-agak tu tak nak terajang Laki tu. Terajang tunggu jatuh berguling di bawah tu. Tak pi umrah tu. Suami dia jawab, aku tinggalkan kau pada Allah. Allah kalau Allah yang suruh bang, saya yakin. Abang baliklah. Maka bermulalah dia duduk dengan anak dia. Tak ada jiran. Cuba tuan-tuan bayangkan satu kawasan batu, tak ada rumah, tak ada apa, duduk seorang-seorang dengan anak-anak. Mai malam tak ada lampu jalan, tak nak hidup dengan apa. Cuba lah semua orang balik kampung dengan flat kita, tu tinggi kita seorang. Agak-agak nak tidur ni mana? Tak. Siti Haja mencapai kemuncak kesusahan. Tak ada kawan, tak ada jiran, tak ada orang. Kita kata kita susah. Ramai kawan boleh tolong. Kita kata kita susah. Pengurusi ada. Jatuh kuasa ada. YB ada. Hikmat masyarakat ada. Karim Singh Walia ada. Bukan karam. Karim ada. Harapkan pagar. Pagar makan pari. Tuan-tuan rasa susah masuk dalam Facebook. Ya. Mak lumpur. Bawa mak tu lah kereta kita sorong pergi kerja. Berhenti kat traffic light. Orang ambil gambar satu anak bawa anak mak dia kita sorong traffic light. Susahnya hidup dia orang. Petang tu Abik Liu mai buat kereta beza bagi orang um, Susah tang mana tuan-tuan? Abik Liu cepat sampai. Saya kata saya susah, saya miskin. Saya boleh makan. Saya ada lagi makanan, Mak saya miskin, saya ada lagi makanan Mak saya bujang, ada orang main minang dia Pak tiri saya pula baik, tak pernah pulas telinga saya Tak pernah jentik telinga saya, tak pernah penampak saya Hang kata hang susah lagi Allah bagi ke hang pak tiri Pak hang mati umur hang 8 bulan Allah ganti dekat saya Pak tiri tak pernah jentik saya Tak pernah pukul saya, tak pernah pulas telinga saya dia cop kelapa sawit, sekolah saya semua dia bayar potong duit Felda, duit alat tulis, duit buku semua potong Felda, dia cop kelapa sawit. Hang tak bersyukur lagi. Eh. Hang kata hang nak yatim, hang tak syukur lagi. Pak tiri hang punya jaga baik. Tapi sayang tuan-tuan, bila buat drama, pak tiri semua jahat. Asal drama, mak tiri jahat. Kenapa tak buat drama pak tiri baik dan mak tiri baik? Ini drama pukul 7 Semua orang kaya Dedy tak suka Kamu buat begini Kamu kena jaga perniagaan kita Mega holding Itu je tuan-tuan Mega holding, Mega holding Mega holding Cuba cerita Pak Tiri baik Pak Tiri saya orang yang pertama Beli spender kat saya. Dia mula-mula Saya picok lepas awit Tak pakai spender Terkoyak seluar. Petang tu Hari Senin pasal Minggu Dia lempak tiga light Pakai Baik-baik-baik-baik-baik ni pok tiri saya sampai dia mati tuan. Hang kata hang susah lagi hang miskin. Hang miskin, hang anak yatim, hang pergi sekolah dapat bantuan makanan tambahan, rancangan makanan tambahan RMT. Saya anak yatim, saya pi sekolah. Okey. Ah yang mana dapat makanan keluar 5 minit awal keluar. Pi beratok, pi ambil nasi. Susu sekolah dapat, nasi lemak pun free dapat. Hang kata hang susah Hang kata hang anak yatim Anak yatim apa hang? Ayam satu free Nasi lemak satu free Besok bihun Lusa laksa Free Rancangan makanan tambahan Saya dapat sampai darjah 6 Hang kata hang susah No hang tengok Nabi Ibrahim Tinggalkan anak dia Nabi Ismail Rancangan makanan apa dapat kat dia? Rancangan apa dapat kat dia? Tak dapat apa air makin tak ada susu makin kering tuan-tuan bayangkan kalau hidup tanpa air apa nak jadi kalau kita hidup tanpa air tuan-tuan nak mandi susah berak susah masak susah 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 kita orang mai hantar air susah kita orang mai hantar kita lah bawa timba bayangkan siti Hajar tak ada air malam-malam gelap gelita Cuba tuan-tuan duduk sini Tiba-tiba blackout Blackout tak ada siapa tunggu tuan-tuan Yang paling awal keluar dekat pintu Gelap tiba-tiba Gelap semua Tuan-tuan nak lari mana? Balik rumah ustaz Rumah ada lilin Siti haja ada lilin Bila malam menjelma Bayangkan dua beranak duduk tempat kosong Tak ada orang Gelap gelita Susu tak ada lah kering. Makanan tak ada lapar. Nak masak tak mana batu. Nak tanam pokok tak boleh batu. Allah nak tengok. Hang sabar tak Siti Hajar. Ada tak hang nak merampuh kat Tuhan. Kalau macam ni buat apa jadi bini Nabi. Hidup seksa. Dia tak kata. Ah tak boleh jadi aduk di Mekah macam ni. Baik aku balik ke Palestin Nak mampu duduk sini. Dia tak balik. Dia korban Akhirnya anak dia menangis. Lapah. Teriak, teriak, teriak. Dia kata di sana ada ayak lari. Patah balik, tak ada. Patah balik. Patah balik, patah balik. Sampai tujuh kali patah balik. Allah tuan-tuan. Eh, Pam sekali mereci ayak. Betul-betul ada ayak. Bila ayak dah keluar atas muka bumi. Dia ambil tangan dia. Dia kepung ayak tu dia kepung-kepung sambil dia kepung tu sambil dia sebut zam-zam, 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 zam-zam. Akhirnya jadi telaga zam-zam. Kata Rasulullah, kalaulah Siti Hajar tak sebut zam-zam, tak kepung, nescaya sungai akan jadi daripada air zam-zam di Mekah. Tuan-tuan, bila Allah Ta'ala bagi ayam zam-zam, sekehidupan dah sampai. Boleh makan, boleh kenyang dengan ayam. Mari satu kabilah berjalan Dia tengok burung di atas tempat Selama ni burung tak pernah ada di situ Duk pusing saya siapa ni Kebiasaan dia bila burung berpusing di atas Di bawah tu ada ayam Kabilah ni kata Anak-anak buah aku Jom kita pi tengok Burung duk pusing di atas tu apa di bawah Selalu ayam Kalau ada ayam rezeki kita bila pergi tuan-tuan tempat tu betul ada ayam. Tengok pula di tepi air ni mak seorang anak seorang. Qabilah ni kata boleh tak kami tumpang buat kampung di sini? Air ni dah ada kita boleh hidup di sini. Siti Hajar kata buat. Akhirnya daripada berdua ramai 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 jadi satu kampung tuan-tuan. Rumah pun dah ada, api pun dah ada, ayam pun dah ada, makanan pun dah ada. Jadi Mekah tuan-tuan. Dah jadi seronok pula Duk di situ tuan-tuan. Budak dah besar dah Ismail ni. Nabi Ibrahim baru main. Mari-mari pula. Allah perintahkan aku sembelih anak. Bayangkan makcik. Kalau mai laki, berapa tahun tak main. Balik-balik anak dah besar, balik-balik naik tangga, leha. Allah perintahkan aku sembelih anak kita. Lagi sekali kena terajang tuan, guling pula jatuh di bawah ni. Sebab tu tuan-tuan jangan duk buat pula. Aku nak sembelih anak aku, nak ikut pengurut. Tu Nabi Ibrahim punya cerita. Tuan-tuan jangan duk buat pula. Sembelih lah abang, perintah Allah. Tak ada dah pak cik Nak sembelih sembelih korban. Tapi sembelih lembu, Surah ada lagi kosong ke? Rupa, kosong lagi. Tiga bahagian lagi. Penuh dah, penuh dah. Full house tuan-tuan. Nabi Ibrahim mimpi. Allah suruh perintahkan dia semelih anak. Besok dia kata mak eh. Oh eh. Ya ya. Semalam ayah mimpi Allah perintahkan ayah untuk sembelih kau. Apa pendapat kau? If alma tu'mar. Wahai ayahku Buatlah apa perintah Allah Saya ikut Kalau adik-adik lah nak jawab apa Mula ayah Tidak tak basuh kaki Mimpi ke apa orang Mula main, apa, tidur, mimpi, orang pula tak basuh kaki pun Tidak mimpi Mula orang pun Lari tentang, Terjun je betul Mula pinang tapi Nabi Ismail walaupun budak dia besar ni tuan boleh duk main-main boleh duk suruh tengah duk seronok ni suruh sebelah apa kata mak dia hadut bela dia daripada tempat kosong ni, hidup susah. Mak dia kata buatlah ya, buatlah bang perintah Allah. Nabi Ibrahim ambil golok asah ni tu, anak dia duk tengok, ayah asah tajam-tajam. Kok tak luka. Dia tak cilok dengan pak dia. Ayah. Buat-buat action tu lah. Ya, tajam lah. Dia tak cakap macam tu. Tajam. Betul-betul ayah-ayah tu buatnya tumpuin ayah kau asah gitu. Mak dia pun tengok. Allah suruh bila mai perintah anak tidur. Dia tak lari tuan-tuan. Kita kalau sunat satu keliling. Keliling taman hambat. Satu pulau pinang ni. Cari apa pak cik? Anak saya nak bersunat lari. Yang dia ni nak kena sembelih tahan. Sembelih tuan-tuan letak tak luka. Tak luka. Anak dia kata, Pak ni buat tak betul ni, Pak kesian kot. Buat betul-betul eh? tarik lagi, tak luka. Dia kata, Pak eh, Pak ni tak sanggup ni. Kalau gitu, Pak jangan tengok muka saya. Pak telungkupkan saya, Pak tarik rambut saya, pusing gitu. Nabi Ibrahim buat tuan-tuan, tak luka. Allah kata, sudahlah Ibrahim, kamu tiga beranak ni adalah hamba Allah. Aku nak test kamu, ya. Sayang anak ke sayang Allah Ternyata kamu sayang Allah Lebih daripada yang lain Sekarang ambillah kibas Gantikan pengorbanan tu Allah tuan-tuan Berkat daripada sabang Apa jadi pada Mekah Kalaulah Hajar tak sabang Ismail tak sabang Ada kita nak pergi Mekah kerana adanya orang bersama dengan dia Daripada satu negeri yang kecil Hari ini seluruh dunia dah Bagunan lah, rumah lah, ayam lah, sumber kekayaan lah Tiap-tiap hari tak ada putih orang pergi Mekah Berkat daripada sabaknya Hajar Ibrahim dan anaknya Ismail Berkatnya daripada to'aknya Hajar anak beranak Hari ini tuan-tuan pergi Umrah Semua tiru perbuatan mereka Tuan-tuan tiru sa'i, tuan-tuan tiru melontar Semua perbuatan haja dan Nabi Ibrahim Kalaulah tuan-tuan tak ada ikhlari, kita pun tak ada ibadat haji Orang nak pergi haji ni satu kerinduan Sebab Nabi Ibrahim panggil Labaikallah, labaikallah Masa yang dia panggil tu bukan ada orang Dia duduk atas, go, atas gunung Marilah buat haji, marilah Mekah Hari ini kita sambut labbaikallahuumma labbaik labbaik la syarika labbaik. Kita sambut seruan Nabi Ibrahim alaihi salam. Kalaulah mereka tak buat korban sampai sekarang tak ada tuan-tuan kita buat korban. Orang yang berkorban ni Allah menghapuskan dosa ya sebelum darah korban jatuh atas tanah ni. Allah hapuskan dosa kita yang buat korban setiap bulu binatang tu. Banyak tulah dosa yang dihapuskan. Orang yang berkorban ni tuan-tuan Allah Ta'ala bagi ganjaran yang besar di hari kiamat Sebagai tunggangan dia di hari kiamat Orang yang berkorban ni tuan-tuan dia mendekatkan diri kepada Allah Dia sedekah pada orang Orang akan doa pada dia Malaikat akan doa kepada dia Dengan berkat daripada pengorbanan yang dia buat Semuanya bertitik tolak daripada tiga orang Nabi Ibrahim, Siti Hajar dan Nabi Ismail sebab tu kata Allah kalau kamu sabar berita gembira akan sampai pada kamu. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan sekarang ada masalah tak? Ada. Tuan-tuan sekarang ada ada sakit? Ada. Tuan-tuan sekarang ada ada susah? Ada. Sabar, berita gembira akan sampai pada tuan-tuan. Nanti tuan-tuan balik rumah, pi kedai buku esok pagi cari majalah Nona. Cari majalah Nona bacik. Saya cover muka depan tua bangka duk cover kan tak Pakai baju Melayu duk sengih gitu. Edisi Aidil Adha bersama Ustaz Kazim, majalah Nona begini. Ada tak tidur malam pula macam-macam hak beli Wartawan tanya saya, wartawan yang temu ramah saya tu lembut. Sesat teriak, sesat teriak bila lahan habis temu ramah aku ni. Sedihnya cerita ustaz. oh, sudah teriak. Dia kata ustaz, macam mana ustaz menghadapi satu-satu ujian penyakit? Saya jawab, saya pegang cakap Allah, inna ma'al usri yusra. Selepas daripada susah akan jadi senang. Sebab tu bila saya susah, saya duk tunggu apa senang yang Allah nak bagi dekat saya. Jadi itulah mengubatkan susah saya. Pikir bahawa apa benda yang Allah nak bagi dekat saya. Lepas saya kena santau tahun 97, Allah bagi saya makin murah rezeki sampai saya boleh beli, beli rumah. Saya tinggalkan rumah Kasim Selamat, saya dapat rumah saya sendiri, rumah teres. Lepas tu tuan-tuan saya sakit, saya tak boleh mengajar. Asal keluar rumah, pengsan. Asal pengsan, keluar rumah. Allah Ta'ala bagi dekat saya daripada ceramah dalam Ipoh, dia merebok sampai Pulau Pinang, sampai Kuala Lumpur. Allah bagi lagi ujian kepada saya. Apa dia? Bila saya makan, jadi ulat. Asal makan, jadi ulat. Saya tak boleh ingat ingatan tuan-tuan. Television panggil saya masuk keluar dalam TV. Walaupun TV itu kecil, muat saya masuk. Allahu Akbar. Nikmatnya tuan-tuan. Boleh masuk TV bang. Kecil je TV tu, Tapi saya duduk dalam duduk, duduk dalam tu boleh. Ceramah saya makin meluah. Nun sampai ke peringkat Asia Tenggara. dah Dia bagi sungguh. Tuan-tuan rumah saya berombak. Tiga getah ni naik turun, naik turun. Orang duk kocok rumah ni. Anak-anak saya duk nampak orang berjalan dalam rumah. Tak lama lepas tu tuan-tuan Allah Ta'ala bagi dekat saya. Allah Ta'ala bagi dekat saya kerja. Boleh menega buka kedai. Saya kena halau orang kampung saya. Halau usah kasi ni orang pampung-pampung. Apa-apa pampu, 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 pampu. pada aku pindah aku beli rumah baru. Allah bagi dekat saya pula tuan-tuan. Lepas bergaduh dengan orang kampung. Orang surau ni. Oh seksanya tuan-tuan. Oh. YB hantar surat suruh pindah Dewan Bandaraya suruh nak robohkan rumah tenteng tengok seronok jadi ustaz ni mai surat suruh kosongkan rumah kamu tidak ada CF dirobohkan bila-bila masa oh dahsyat dahsyat rupa-rupanya jadi penceramah ni dahsyat rupanya bila kita bercakap benar orang tak suka hmm 2004 2005 Allah bagi dekat saya al-barakah Allah bagi kat saya al-barakah tuan-tuan. Apa lagi saya nak? Nikmat yang paling besar saya ada sekolah al-barakah. 2004, 2005 jalan, 2006 beroperasi. Hampa tak suka kat aku, aku suka hampa. Aku ada surau aku sendiri. Aku ada pelajar aku sendiri, aku ada pondok aku sendiri daripada 8 pintu lah ada ada 270 pintu. Tak ada apa susah saya. Allah bagi senang, Allah nak tengok hang sabar tak sabar. Allah bagi saya sakit, tuan-tuan sakit, tuan-tuan lepas satu sakit akan ada nikmat yang lain. Saya kena sakit jantung, tuan-tuan. Sakit jantung, tengah duduk ceramah, boom, jatuh. Allah bagi kat saya dua datuk dalam satu tahun. Dalam satu tahun saya dapat dua datuk. Agung bagi satu, Sultan Perak bagi satu. Jadi kalau tuan-tuan nak gelaran datuk, minta sakit jantung. Tak ada masalah pak Lepas saya sakit jantung Adakah saya susah? Tak Memang sakit Ubat tiap-tiap hari kena makan Ni tangan saya ni penuh Dengan NGO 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 Pohor saya buat NGO Masuk kamera nak tengok Memang saya tak boleh lepas ubat lah Tapi nikmat Allah bagi lagi banyak Bila saya beratok Nak naik kapal terbang Panjang beratok dia Polis tengok Datuk Kazim. Datuk Kazim. Tak payah beratur. Minta maaf ya tuan-tuan, dia sakit jantung. Turun ke depan tuan-tuan. Oh, seronok tuan-tuan. Oh. Eh. Tak payah jalan. Bagi bawa ke airport jalan. Dia sakit jantung. Oh. Jadi tuan-tuan kalau nak macam tu, minta, ya Allah, nak sakit jantung. Insya-Allah tuan-tuan. Sama ada tuan-tuan nak bagi atau nak van jenazah. Itu saja tuan-tuan. Allah Ta'ala bagi banyak. Apa yang saya susah? Tak sanggup korban lagi. Mai hak sakit hak baru ni. Tonton tengok saya 2021 bulan September. Saya tak boleh berjalan, kecoh satu Malaysia. Naik kereta pula berjalan. Saya lepas saya dioperate kaki tak boleh berjalan. Apa hal pula Ustaz Kazim ni? Kecoh lagi pula dah. Daripada operate tu dia merebak satu badan sakit. Lepas-lepas saya tak boleh berjalan. Siti Nurhaliza bagi saya wheelchair. Dia hantar wheelchair, tuk Tuan-tuan nak ada wheelchair? Ya Allah, nak sakit kaki? Amin tak tuan-tuan. Saya dapat tiga wheelchair yang boleh berjalan. Pulas minyak je. jalan. Lah tak payah jalan Cah bateri jalan. Hum, jimat minyak tuan-tuan. Sakit lagi teruk. Apa pula Allah nak bagi ke aku. Datang pengarah filem. Kami nak buat filem tentang ustaz. Oh. Ustaz boleh tulis skrip dia. Boleh. Okey. Nanti kita buat filem. Dah siap filem. Dia tanya saya, siapa yang sesuai bawa watak Ustaz Kazim dalam filem ni? Saya kata kalau saya tak boleh lah saya dah tua. Kalau boleh cari hero muda. Yang rupa irah-irah saya. Siapa menurut pandangan Ustaz? Zu'arifin. Nah, ha, ini Tak faham, faham. Tak faham. Tak betapa perasaannya saya Allah. Bincang lagi bincang Mawi kata tak ada orang boleh bawa watak ni Yang boleh menjiwai Ustaz Kazim Melainkan Ustaz Kazim sendiri Okey ini cabaran untuk saya Akhirnya Allah bagi saya Hero filem tuan, tuan Pada usia senja ni jadi hero Kasi sengat sama lu Oh subhanallah jadi apa sangat sakit saya, apa sangat susah saya kalau nikmat yang Allah Ta'ala bagi lebih daripada itu. Jadi tuan-tuan janganlah tuan-tuan kita dah rasa aku ni susah lah. Tak sabang saat dulu. Tuhan nak bagi benda lain pada tuan-tuan. Tuan-tuan hanya perlu sabar sahaja. Allah akan bagi nikmat pada tuan-tuan. Tambahkan semayang, dekatkan diri pada Allah. Jangan buat kerja bodoh, Jangan buat kerja haram. Allah akan bagi rezeki daripada jalan yang tak tuan-tuan sangka. Saya pun tak sangka tuan-tuan. Umur saya dah masuk lima siris. Dah masuk lima puluhan. Tapi Alhamdulillah. Tuan-tuan boleh tengok lagi muka saya ni dalam televisyen. Ada lagi. Patutnya TV ni ustaz-ustaz muda lah masuk. Saya ni tua lah tapi alhamdulillah masih lagi laku lagi. Apa lagi yang kamu nak? Apa lagi nikmat Allah yang kamu nak dustakan? Cuma kita perlu berkorban. Berkorban sikit untuk Tuhan. Insya-Allah Allah balas pengorbanan tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan sekarang ada masalah, sabar, cari jalan menyelesaikan, doa banyak-banyak, dekatkan diri pada Allah, jadi orang baik sungguh Allah akan uruskan hal-hal yang lain-lain. Tuan-tuan tengok satu benda pelik yang saya sendiri tak boleh nak ungkap tuan-tuan. Saya pergi Mekah dua minggu. Balik dari Mekah tiga hari saya ceramah di Aceh, Indonesia. Empat hari saya di Aceh, ceramah di Aceh. Balik pada Aceh dua hari saya pergi Johor. Naik ke Pahang, naik ke Terengganu. Di Terengganu dada saya pedih. Apa ni? Tak boleh nafas ni. Ambil penedo telan, boleh ceramah 2 jam pom pam pom pam pom pam. Balik ke hotel tak boleh nafas balik. Telan lagi 2 biji, berpeluh-peluh. Hei, apa hal pula ni? Aircon pun tak sejuk. Padahal sejuk, kita tak rasa. Pergi ke Kelantan, saya masih ingat lagi badminton. Piala Asia, Malaysia lawan India. Petang tu duduk tengok. Bila tengok lagi lagi sakit. Tengok badminton lagi sakit. Bila tengok smash aduh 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 aduh. Hai adu. hey, aku ni apa ni Google tanda-tanda serangan jantung. Semua ada kat saya. Rajin berpeluh, kerap berpeluh, sakit dada, tak boleh bernafas, lenguh belah kiri, tak boleh angkat bahu, tak oh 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 oh. Oh no. No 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 no, no, no. semua ada. Itu lagu TikTok baru yang tu lama tak ada masa tu saya telefon pegawai saya eh saya rasa saya ni kena sakit jantung saya ada ceramah di bacok sat lagi habis ceramah saya shoot balik ipuh malam ni juga tolong standby lah ha, tunggu kat hospital eh datuk jangan pergi sekarang datuk tak apa saya boleh tahan telah pendeta kejap ya tak apa tak apa tak, apa, tak apa. pukul 3 pagi sampai pukul 3 pagilah kita masuk wad eh ah. Ha? Saya pun pergi ceramah duk pegang dada pukul 9. Ustaz kenapa? Kenapa? Dah ada ni tak apa-apa sihat Tuan Haji. Tak apa. Tak tahu tuan Haji. Boleh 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 ceramah. Boleh. boleh. Buat Bu Bu, apa, apa tu? tak kira kan sakit. Ceramah pun nak 5 minit, 5 minit tuan-tuan tak leh pi rasa macam orang pijak dada ni. Saya berhenti lempak mikrofon. Cari dreba saya. Bawa aku pergi klinik cepat-cepat-cepat. Driver pun lari bawa pergi klinik. Klinik kata kami tak buat. Pergi hantar klinik kesihatan. Rupanya klinik kesihatan tu sebelah tempat saya ceramah. Eh. Bodoh dia saya ni. Mana saya tahu bukan tempat saya. Dia orang kampung pakai dua hambat di klinik. Pambat balik macam cerita apa. Tak, tak. Ambulan ada, doktor ada. Masuk pasang wayar-wayar semua. Masa tu tuan-tuan rasa tak ada lah. Pukul 10 tu rasa tak ada lah aku ni habis dah Alhamdulillah lah aku mati tengah ceramah duk fikir tu lah. La ilaha illallah. Kelang kabut orang pakat serubu ambil gambar. Mimpun ambil gambar handphone. Masuk dalam ambulans Orang ambil. Allah saya tak peduli lah. Saya duduk dalam ambulans tu. Ha, ha, dia perbuah mopin kat saya. Tahan sakit. Allah. Allah. Rupanya tuan-tuan naik ambulans ni seronok. Sebab semua orang ke tepi, kita lalu. Uh, cuba tuan-tuan naik tengok rasa je lah. <tuh> Nurse kata, mengucap tau, tau mengucap tau, mengucap mengucap La ilaha illallah. La ilaha. Yang PA saya tu, Rafi tu duduk pucat lah. Allah, bos, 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 buka mata bos, bos, jangan tidur bos. Buka balik, la ilaha illallah. Masuk dalam wad kecemasan, lari pula, dia pause semua. Wayar sana, wayar sini, culuh sana, cek sini semua. Semua pakat kelang kabuk, Ustaz Kazim ni. Kritikal dah. Dah nak mati ni. Dia peredakan saya elok, stabil, turun elok balik. Datang doktor. Pukul sepuluh setengah tu doktor kata, Alhamdulillah tu. Tu tak ada serangan jantung. Tak ada. Tu sihat. Jantung okey. Alhamdulillah. Habis tu yang tadi tu apa? Ha, itu mungkin Datuk penat. PA saya pula, bos. Mem telefon. Macam mana dia tahu? Entah bos. Dia cakap, Datuk dah meninggal ke? Sebab masa tu dah keluar di Facebook. Al-Fatihah Ustaz Kazim meninggal dunia. Kalau ikutkan tuan-tuan, Facebook saya ni mati dah. Ni hak main ni? Zombie kakak telefon orang tu telefon dia dah pening dah. Ustaz dah meninggal ya. Orang telefon tuan-tuan tu -tuan pak mentua saya Haji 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 Din. Ah, Ustaz Kazim dia nak simpan kat mana tu? Simpan apa dia dekat hospital lah. Tak tak entahlah dia nak dia nak buat pipuh kan buat balik kena lusne, dekat ya. Tak tahu dia duduk duduk Kelantan lah tak tahu. Tak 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 duduk tak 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 nak simpan di mana? Allah tuan-tuan oi. Datuk rehat dulu. Kita duduk bilik sebelah, eh, duduk bilik sebelah. Polis datang. Tanya macam mana keadaan Ustaz Kazim? dia stabil, tak ada jantung apa. Uh, sebab dah ramai reporter semua, wartawan semua, orang kampung dah semua dah serbu gitu. Mana tak ada apalah, saya nak cakap ni. Ha, tu cakap. Duduk balik langsir ni. Orang sebelah nyembang. Nyembang pak dia, pak dia sakit ke mak, dia kata, ayah, pak, usah kazim Sakit jatuh. Saya dah dengar dia duduk cerita saya, saya Datang doktor pula, Datuk jangan balik lagi lah. Datuk rehat dulu, tingkat atas, CCU eh, kita rehat dulu. Kata saya sihat, rehat-rehat, Tak boleh lalu ikut jalan luar. Orang punya ramai tuan-tuan, nak ambil gambar. Masuk jalan tikus, tolak ke hospital tu. Mana lorong kau bawa aku ni. Janji tak jumpa orang. Masuk situ. Pukul 4 lebih, isteri saya sampai pada Ipoh. Saya dah tidur. Dia pegang. Saya terkejut. Loh, mama datang buat apa? ayah tak ada apa. Itulah cakap. Orang kata rehat, rehat tak nak. Tak fikir orang. Ah, duduk beletir pula dah. Mama ayah sakit ni. Moi. Itulah orang kata rehat. Tak mahu rehat langsung. Saya ambil selimut. Aku boleh lah, telan kosong-kosong orang. Besok pagi doktor pakar datang. Uh, Dato, saya dah tengok report semalam. Uh, kami tak buat hati lah. Jadi kami cadangkan nak buat NGO, nak tengok jantung Dato. NGO tu macam mana Dato? Uh, kita akan masukkan uh, kamera, wire semua lah. Kita akan masuk dan kita tengok lah mana dia yang lain. Saya tak nak lah. Saya, saya, dah, saya dah buat tiga kali, empat kali operate lah. Semua ni tak ada apa Dato. Saya tak nak buat. Minta maaf lah. Saya nak balik je. Ya. Datang doktor lain pula. Uh, Datuk, kita kena buat juga sebab kami tak puas hati. Kan semalam kata saya tak ada sakit jantung. Pasal pun nak buat pula. Dah tak sakit pun kita masuk kamera sini. Saya tak nak buat-buatnya kamera tu tertinggal kat dalam macam mana. Ha, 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 ha sudah. Tiga petang doktor perempuan pula. Oh, enam harakat. Oh, lawa lah pula doktor mana pula ni. Tuh, so, kita buat NGO. Tak sakit pun eh. Kalau ada, okey, tak ada apa. Kita buat dia. Ya? Boleh, boleh. Bila candang yang nak buat tu, doktor? Oh, sebab tu perlunya doktor yang muda sikit tuan tuan. Tu. Gatai, Ustaz Kazim ni. Masuk balik bilik, tuan-tuan. Tu, tu. Masuk nyimbang dengan pakar tu. Datuk apa tu. Nyimbang waya masuk. Nyimbang doktor tak kata. Di, Ustaz lagi mana? Saya dah terengganu. Pahang semua. Itu sampai malam kemarin tu yang sakit. Lah. Ustaz ada pergi murah baru ni? Ya? Ada pergi murah. Oh, macam mana ceramah ustaz TV semua sebut-sebutlah datuk tiba-tiba dia diam peh diam balik datuk tahu tak datuk dah kena serangan jantung dua kali tak tahu mana saya tahu ini kali kedua tu astagfirullahalazim macam mana datuk boleh hidup itu perkataan dia datuk tersumbat 99.99% .99%, tiga saluran tersumbat astagfirullahalazim kalau dia diam, saya lagi diam tuan-tuan. Bayangkan tuan-tuan, baru tahu jantung saya sumbat 399.9. Tapi dia heran macam mana saya boleh ceramah. Macam mana nak buat ni? Allahu Akbar macam ni? Stand tak ada. Tiba-tiba doktor datang masuk dalam bilik. Doktor, pesakit di luar sedekahkan stand dia pada Ustaz Kazim. Dia tak nak buat dia bagi ke Ustaz Kazim. Alhamdulillah. Terih masuk tuan-tuan satu. Daripada tiga dapat satu. Sebab tu kita tak tahu tuan-tuan bila masa saat mana pertolongan Tuhan akan sampai pada kita. Siapa yang tak mau buat tu saya pun tak tahu. Pak siapa yang dia tegak hati tak mau buat untuk dia saya pun tak tahu padahal nak tempah benda tu hospital kerajaan bukannya hari ni tempah ni dapat sebab tu tuan-tuan tolonglah agama Allah Allah akan tolong kita in tansurullah yansurukum kalau kamu tolong Allah Allah akan tolong kamu jadi tuan-tuan ingat kata-kata ni biar susah sedikit kerana Tuhan untuk menghindar kesusahan yang besar yang tidak sanggup ditanggung badan, ambillah yang tiba kalau mau sedar nun di sana cita-cita kita. Ya akhirat namanya di dunia ini bukan tempat tinggal di sini hanya sebentar tidak kekal betulkan niat dari sekarang tukar sikap kita yang merugikan Quran dan Sunnah Jadikan panduan agar besok kita tidak kekesalan Biar susah sedikit kerana Tuhan Untuk menghindar kesusahan yang besar Yang tidak sanggup ditanggung badan Ambillah i'tibar kalau mau sedar Ujian yang Allah bagi pada kita ni kecil sangat tuan-tuan Sabar banyak-banyak ada benda lain Tuhan nak bagi pada kita Saya datang 8 tahun yang lepas Dan insya Allah saya datang hari ini Selepas 8 tahun Jadi kalau nak jumpa pula 8 tahun akan datang Terima kasih Tuan Pengurusi Terima kasih pada semua saya minta maaf jika terkasar bahasa. Kita jumpa lagi di TV1 jam 9 malam hari Khamis ini secara langsung dalam rancangan Salam Baitullah. Dan lagi sekali saya di Salam Baitullah secara langsung pada malam Hari Raya Sabtu malam Ahad insyaallah. Kita jumpa di rumah masing-masing insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wallahu a'lam.